Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang kepada semua yang sedang menonton live di FB page Salai Valley. Okey, bagi sesiapa yang dah tengok live kita yang dua kali sebelum ni tadi, minta maaf sebab kita ada sikit masalah lah. Ada sikit masalah teknikal. So insyaAllah yang kali ni kita akan teruskanlah sampai habis. Kita akan teruskan masak. Okey, so yang tonton nak minta jasa baik korang untuk komen jelas atau tak suara saya dan suara Chef Hasnul. Sebab kita nak bercakap ni kan tak jelas kan, payah juga kan. Okey, dan juga korang ni nak tonton ni ingat percuma ke, kena bayar tau. Kenapa kena bayar? Bayarlah, ingat kita share free-free je ke. Tapi kita tak minta banyak pun, kita just nak minta anda semua untuk tekan button share live kita ni je. Yes, itulah bayaran dia. Kita just minta untuk anda tekan button share sahaja, okay? Dan lepas tu kita boleh continue untuk share resepi kita yang kita akan masak hari ni adalah Smoke Club Sandwich. Lupa pula macam mana tajuk dia tadi eh. Aida Sharina dah cakap dah jelas-jelas and done share. Terima kasih. Thank you. Okay. So, nak tengok balon boleh? Dah ada dekat belakang tu. Tersorok kat belakang TV. Okay. So, Chef Hasnul, first kali step dia, dia panaskan api, panaskan kuali dulu. Lepas tu, masukkan butter. Lepas tu, baru masukkan roti. Yes. Okay, kita lupa nak tunjuk kat diorang bahan-bahan dia. Bahan-bahan dia. Tak apalah, kita sambil-sambil tu kita cerita jugalah bahan-bahan dia. Okay, first kita of course kena ada frozen salad by Salai Valley. Yang istimewanya hari ni chef, sebab kita nak masak tiga-tiga sekali. So tiga-tiga sekali boleh tunjuk tak chef? Chef paling dekat saya, jauh sikit nak tunjuk. Kalau ni yang dah siap potong Nampak tak? Okay, korang kalau bijak ni, korang kena teka mana satu ayam mana satu itik. Yang belah kiri ni itik. Itik ayam. Then yang ini daging premium lah. Daging tempatan, daging Batang Pinang. Okay. So next kita ada bread. Kita kena speaking-speaking sikit hari ni chef. Sebab kita nak apa masa menu yang ala-ala British-British, English-English gitu. Tak apa chef tu, saya bagi tahulah bahan-bahan dia. Okey, kita ada of course lah bread sebab kita nak buat sandwich. Next kita ada tomato. Okey. Lepas tu kita ada apa ni? Onion. Ada salad. Lepas tu mayonis, black pepper and butter. What is this? Olive oil. Masih baik tak salah Bahasa Melayu. Dia tanya bahasa Melayu pula. Hari ni kita nak cakap bahasa Inggeris je lah, tak nak cakap bahasa Melayu. MKS JDT clear. Terima kasih Akilah Nati cakap sandwich. Yes, today we want to share recipe Smoke Club Sandwich. Susah sikit kalau bahasa Inggeris, kena fikir dulu baru boleh cakap. Macam berbelit dia. Itulah pasal. Aida Sharina, wah dapat. Happy tak Chef Hasnul tu? Happy tak? Happy. Happy dia cakap. Okay. So chef guna berapa bread? So kalau kita nak buat untuk satu set, kita pakai tiga roti. Tiga roti. Maksudnya kalau tiga set, sembilan roti. Tapi saya buat satu set je ke? Lagi dua set? Saya? Alamak. Saya punya set. Tak ada sayur. Boleh. Okay, so chef tengah apa? Panaskan ni. Tengah bakar. Bakar roti ni.
Kalau ada batuk memang sedap sikit kan rasa dia. Dia rasa lemak sikit. Betul. Okey, so sementara Chef Hasrul tengah ni, saya nak bagi tahu dekat korang, kalau korang boleh tengok kat belakang TV kita ni, kita ada produk frozen salai by Salai Valley. Okey, kita ada tiga item lah. Kita ada ayam, itik dan juga daging. Dan saya nak ajak anda-anda semua, ASV sedang membuka peluang untuk korang jana pendapatan. Okey, untuk korang cari side income. Kalau anda berminat untuk cari sumber pendapatan apa sampingan, boleh join tim kita sebab kita sekarang sedang mencari ejen-ejen. Okey, alhamdulillah sekarang pun ada ramai juga yang sign up dengan kita untuk menjadi ejen. Okey, Chef Hasnul salah satunya. Terima kasih Chef Hasnul. Okey, so korang tunggu apa lagi? Jom sign up dengan menjadi ejen Frozen Salai by Salai Valley. Okey, insyaAllah kita akan bekalkan korang dengan pelbagai bahan lah. Kita akan bekalkan dengan bahan social media, copywriting, semuanya lah kita akan sediakan. Korang just tinggal perlu menjual sahaja. Okey? So, dia punya tu dah ni dah. Bau-bau butter-butter dia. Sedap ni. Sesuai tak untuk orang nak diet? Sesuai. Sesuai untuk orang nak diet. Okey, Kak Aja dengar tak? Sesuai untuk orang nak diet. Okey, tak payah guna mayonis. Nampak tak? Apa dia punya bau butter dengan roti dia tu? Macam mana nak bau? Alamak, nampak tak bau . Susahlah cik itu ayat. Okay. Next. Lagi, kita masukkan lagi. Three more. Pieces. What? Pieces. Three pieces bread. Okay, chef tambah sikit lagi butter. Ish. Saya sukalah bau butter ni. Sedap bau dia. Bestnya club sandwich. Best tau, boleh makan. Siapa tu? Aida Sharina tadi cakap. MKS JDT, Kak Ja. Saya nak club sandwich daging. Tak boleh, kena buat sendiri. Cakap dengan Hanang Gassim, kena buat sendiri. Kalau nak, kena buat sendiri. Kena beli frozen salai. Baru boleh buat sendiri. Ya, boleh. Cakap dengan dia, kalau nak, buat sendiri. Kena buat sendiri, Aduh. Beli dulu. Beli dulu. Jadi ejen. Jadi ejen, beli. Lepas tu baru boleh buat. Okey, ya, cakap dekat komen nak je memang tak dapat lah. Okey. So, sesiapa yang berminat untuk dapatkan produk frozen salai kita, anda boleh contact ejen-ejen kita, ejen-ejen yang sah yang ada di sekitar Johor Bahru lah. Kita pun dah, alhamdulillah, dah banyak juga ejen kita. Kalau dekat Keluang pun kita ada juga ejen. Jangan risau. Kalau korang berada luar negeri, kita boleh kurier juga. Nanti kita akan paskan lah dekat ejen-ejen kita. Chef Hasnul pun soon dekat Pahang Pahang akan ada juga nanti. So, orang-orang Pahang kalau nak dapatkan produk frozen salai, boleh tetek-tetek contact Cik Pak Stol. Ya, betul. Okay. Lepas tu? Dah cukup ni ke? Oh, tu je lah tinggal. Lagi dua ni lebih lah. Alright, okay, next. Lepas kita dah bakar roti ni, kita kena buat apa, Chef? Oh, kita kena masak tu kan? Kita masak ni pula. Saya masak tu, Chef potong-potong I want to cook. Today, I want to cook. Okay, next step. Letak olive oil. Nak buat apa dulu, daging? Boleh juga daging. So chef kata dia nak buat daging dulu. Okay, ni kita kira macam kita goreng dia lah kan. Goreng dia grill. Sekejap je lah chef. Nak kena lama-lama? Sekejap je sebab apa ni, kita punya produk kita dah salai kan. Memang dah masak. So biar je, tak payah kacau ke? Biarlah dulu. Kita masukkan. Kita biar dulu. Sekejap lagi. Sekejap lagi kita terbalikkan, baru kita masukkan black pepper. Black pepper? Black pepper nak bagi dia rasa macam pedas-pedas sikit kan? Barulah ada rasa bila kita gigit sandwich tu.
Boleh terbalikkan. Boleh terbalikkan. Astaghfirullahaladzim, nak terbalikkan pun. Kamera kat mana? Chef, potonglah sayur. Kan saya potong sayur kan tak jadi. Sabarlah. Kau marah kan? Okay, so kita dah terbalikkan. Lepas tu chef bila nak masukkan dia? Black pepper nanti? Belum, tunggu dia dah basah. Oh, tunggu baru dia lama masukkan. Sikit lah. Sekarang chef tengah potong onion. Holland. Onion Holland, macam tu ke? Selain dari belajar memasak, kita juga boleh belajar kelas English eh. Dengan Chef Hasnul. Okay, saya dah terbalikkan. Uish. So you guys can try this recipe at your home. Tak susah pun, senang je. Yang penting kena ada frozen salai by Salai Valley. Barulah rasa dia kan. Kamera. Okay. Sambil saya duduk terbalik-terbalikkan daging ni, Chef Hasnul tengah potong tomato. Wow. Sedap ni. So kita masukkan black pepper. Sikit je. Lepas tu gaul sekali lah. Gaul sekali. Oh, okay. Bagi biar daging dia rasa sebati sikit rasa dia. Wah, nampak tak? Uish, saya dah bau dia punya ni lah, chef. Salai dia. Bau salai, lepas tu campur dengan black pepper punya ni. Memang power lah bau dia. Tapi saya suka sebab dia tak terpecik-terpecik. Okay korang, kalau korang nak dapatkan produk frozen salai ni sebab ada banyak kelebihan eh. Kalau kita ada produk frozen salai ni, kita dah jimat masa untuk memasak. Korang tak payah nak basuh ayam, nak kena siang ayam, tu semua dah tak payah dah. Kita dah memang, kita keluarkan produk frozen salai ni pun memang tujuan kita untuk memudahkan anda untuk masak. Untuk menjimatkan masa anda untuk memasak. Okey? Dah ke chef ni, daging ni? Dah sudah. Dah? Biar je. Okey, so chef sedang sapu roti dengan mayonis. Kamera. Sapu roti dengan mayonis. Sekejap meh. Sedap oh mayonis. Boleh. Dah. Kita dah boleh angkat. Okey, lepas tu masukkan daging. Masukkan. Letak daging dekat atas roti. Ya, betul. Letak kepingan daging di atas roti. Ikut korang lah kalau nak letak 3 ke, 4 ke, 5 ke. Ikut anda macam mana. Okey, baca komen sekejap lah. Wah, sedapnya. Boleh hantar sikit tak untuk kita orang? Boleh. Kalau masih ada lagi, boleh kan? Boleh. Boleh je. Tak payah kontak dia, kontak saya. Aida Sharina cakap. Boleh tak payah kontak Chef Hasnul, kontak Aida Sharina. Dia pun sebahagian daripada agen dekat Pahang. So, kita masukkan lagi mayonnaise. Okey. Masukkan. Oh, tu tadi sapu. Bawang tu. Okey, kalau lepas ni saya buat, tapi saya buat versi saya boleh ke? Boleh. Sapu. No sayur for me. Uish. Uyai. Ini nak masuk satu mulut tak muat ni. Kan? Macam mana ni? Okey, lepas tu Chef Hasnul letakkan tomato dekat atas roti. Sedap lah chef. Okey, lepas tu ni. Letak balik ni eh. Letak roti. Salad. Salad tertinggal pula set.
Salad. Salad. Sebutan dia salad. Salad. Aduh, susah betul lah nak speaking-speaking. Tapi sebab nak makan ala-ala English sikit kan. So, chef letak banyak salad eh, chef? Banyak sangat dia tu. Banyak terkeluar, lagi terkeluar. Sedap. Oh, ya ke? Hmm. Oh, okeylah, okeylah. Tak apa, kita ikut je sebab dia buat nanti dia makan. Tunjuk dekat kamera, chef. Wah, dah siap. Smoke club sandwich daging salai. Ha. Yang ini yang first dah siap daging salai punya. Okey. So, Cik Jelin. Nak try buat? Nak try buat. Buat daging juga ke? Ya. Saya tolong masak itik ya. Okey, tak apa. Sementara saya buat, chef masak itik lah. First of all, kita kena pakai glove. Ya, betul. Okay, first. Tapi ni version saya eh. Saya tak nak letak sayur boleh ke? Boleh. Tak apalah, nanti orang lain nak makan. Oh, tak apa. Ni boleh. Ni nak letak daging kan yang ni? Kau yang ni nak letak apa? Kita letak ayam. Tak ayam, okay. Boleh? Boleh. Kita ambil sikit je. Masak je lah semua, chef. Nanti saya nak makan. Lepas tu apa tadi? Bawang eh? Ayam ni. Oh, ayam. Okey. Ayam dulu. Okey, so sementara tu kita... Sementara chef nak masak ayam ni, kita rehat sekejap boleh? So, tontonlah iklan ini. Roll it. Tetapi jika saudara sedari masih bergerak Kesana, kesini, kesana just stay at home. Okay, so sebentar tadi adalah iklan promosi terkini sepanjang PKP 2.0, iaitu kita ada 20% discount untuk semua item, semua menu utama yang ada dekat Salai Valley lah. So kalau korang order mana-mana menu yang ada dekat Salai Valley ni, you all akan dapat 20% discount dan juga free delivery jika berada 15 km around Larkin ni lah. Sampai bila tu? Okey. Sehingga bila? Sepanjang PKP ni lah. Sehingga PKP tamat. Okey. So kalau korang nak dapatkan, boleh je terus contact nombor 019-258-8770. Okey. Terus je WhatsApp cakap dengan dia, saya nak order untuk hari ni. Okey. Nak take away pun boleh. Take away ke, delivery ke, semua ada 20% discount. Dan juga nak bagi tahu, menu istimewa kita sepanjang Januari tinggal lagi berapa hari lagi tinggal? 5 hari. Tinggal lagi 6 hari sebelum menu istimewa kita tamat. Okey, sebab kita memang ada keluarkan menu tu sepanjang Januari 2021 ni sahaja. Okey, so ada tinggal lagi 6 hari untuk korang dapatkan menu tu. Chef Hasnul tau yang masak menu tu. Taklah, dengan yang lain jugalah yang masak. Okay. So, mungkin nanti kita akan keluarkan video Chef Hasnul tengah tu boleh ke? Boleh. Kan? Okay, so jom grab before dia tamat. Aida Sharina nak smoke duck club sandwich. Ni nak masak itik. Saya buat special untuk dia. Special untuk dia? Wow. Tapi saya makan lah. Tapi Chef makan. Boleh tak Aida? Tapi Chef makan. Chef, masukkan ayam eh tadi. Ya. Hati-hati panas. Tak. Okay. So, saya nak masukkan ayam sikit-sikit je. Kedekutnya masuk banyak sikit lah. Okay, dah. Cukup ke tu?
I don't know. Some more? Or enough? Enough. Next. Onion. Onion. Yeah. Put one onion only. Oh, but this is for Kak Aja. I put more onion. Next. Yeah. Next, put bread. Ah, yeah. Tapi kita sapu dulu dengan mayonis. Oh, oh, okay. Ah. I forgot lah. Pahal pula. Saya memang suka buat kelakar. Ha? Dai. Alamak, takut. Next. Tomato. Sapu dulu. Di atas bawah sapu. Sorry. Tadi chef buat tak tengok. Amboi, orang kat belakang live tu suka dia. Enough? Put more. Then tomato. Two piece or one piece? Up to you. This is for Kak Aja, so I want to put more. Next. Salad. Siapa boleh letak cheese? Oh, yeah, we got cheese. Ini how siapa to open yang it? Siapa yang suka cheese, boleh tambah cheese. Siapa yang suka pedas boleh letak chili sauce. Ya, yeah, betul. Okay, for Kak Aja. Oh! Tak apa. It's broken. Dia melekat. Untuk Kak Aja dua. Cheese nak dua. Tapi ni ayam. Kak Aja nak ayam ke daging? Next. Salad first. Oh, nak banyak eh. Okay, Kak Aja, for you. Chef buatlah lagi satu. Saya buat satu lagi eh. One some more. Salad. Okay, done. Then tutup. Uish. I want to do more. You so sweet. Haha, boleh. Extra sayur. Okay, chef. Ah, dia cakap Chef Hasnul lah sweet. Dia nak extra sayur eh, Chef Hasnul. Boleh ke? Dia nak extra sayur. Macam extra lain je dia bagi. kelakarlah je Lini. Tak kelakar. Dah siap. Okay, this is mine. Sana nak tunjuk kat kamera. Okay, this is mine. This is mine sandwich. Smoked club sandwich. Chicken kampung. Ayam kampung kan? Chicken kampung. Chicken village. See? Full of sayur. And ada cheese. Nyam. Mine is done. What about yours, chef? Saya buat special sikit. Oh, you buat apa? Itik? Chef Hasnul buat itik. Khas untuk? Saya. Khas untuk awak? Alah, ya. Kenapa khas untuk awak? Wish. Kak Ja, sabar MKSGDT cakap eh. Alah, bersemut lah live hari ni. Kan, bersemut. Kenapa? Uish, dia cakap happy 6th anniversary. Amboi. Happy. Untuk siapa tu? Potong dua sandwich tu, baru nice nampak dalam dia. Ya, yeah, betul. Nanti Chef Hasnul potong eh.
Okey, nampaknya dah hampir siap kita punya tiga smoked crab sandwich untuk ayam, daging dan juga itik. Okey. Ya, saya potong sekejap. Oh, chef, kita nak potong dua macam mana? Macam ni. Chef nak potong dua supaya dia. So korang jangan nak berobot-robot eh. Chef dah tolong potong dua dah. Jadi sesuai. Oh. Wow. Kita cucukkan dulu. That's the tips. Sebab dia kalau kita tak cucuk dia akan bergerak kalau tengok. Oh, okey. So chef bagi korang tips eh. Nak potong ni cucuk dulu supaya dia tak gerak-gerak. Ha, betul lah. Dah siap dah. Dah jadi dah. So, wish. Macam nak makan burger pula. Wow, hebatlah chef ni. Eh, dah set up. Okey, ni daging. Ha, nampak tak? Cucuk dulu. Wish. Terbaiklah. Okey. Menu ni sangatlah simple, sangatlah senang, mudah. Untuk korang sediakan, apa ni untuk breakfast. Boleh sediakanlah, apa ni before pergi kerja ke. Ataupun kalau ada kelas, online kelas dulu ke. Ataupun kalau anak nak pergi sekolah ke. Boleh sediakan sebab dia tak makan masa yang lama pun. Lagi-lagi dengan adanya produk frozen salad. Korang cuma perlu untuk defrost dulu je sebelum nak masak tu. Korang tak payah pun nak potong-potong ke, tak payah nak menyalai dan sebagainya, okey? Benda mudah, simple dan sedap. Itu yang paling penting sekali. Uish. So macam biasa, kalau korang nak dapatkan produk frozen salad, boleh contact kita punya, kita punya agent-agent. Kalau tak tahu, boleh je nanti PM dekat FB Salad Valley. Nanti apa ni, admin akan bagilah nombor telefon tu. Alright. Aida Sharin nak cakap terima kasih. Sama-sama. Happy for both of you. Dah siap dah chef? Dah siap. Yeay, dah siap. Apa ni? Small club sandwich untuk tiga resipi kita. Untuk ayam, daging dan juga itik. Okay, so chef tunjuk dekat kamera lah. Okay. So inilah dia. Smoked crab sandwich kita. Nampak tak? Tiga layer tau. And ada cheese kat dalam dia. Itu yang apa orang kata paling gempak lah sebab ada cheese kat dalam dia. Kan chef? Ya, yeah, betul. Thank you so much chef sebab sudi share resepi yang mudah, simple dan sedap ni. Bolehlah try nanti. Kalau macam ni bolehlah try sendiri kat rumah. Ya, yeah, kan? Sebab simple. Buat okay? Simple je. Barang yes, pun tak betul. Banyak. So kalau korang dah try buat dengan menggunakan produk frozen salad kita, boleh tag dekat FB Salai Valley. Yeah, okay, so thank you chef. Lepas ni saya nak makan. Boleh. Chef tak payah makan lah. Tapi biasa macam tu. Chef dia lepas dia masak mesti dia takkan makan. Kan dia nak bagi kat kita orang je. So proud of you guys. Thank you Aida. Thank you. Alright, so jumpa lagi di next live hari esok dengan menu yang lain. So korang kena sentiasa stay tune. Live kita mungkin dalam waktu yang lebih kurang lah, dalam pukul 2 ke 2.30. Okay, so tonton next live kita dengan resepi yang lain. Jumpa lagi. Bye. Assalamualaikum. Thank you chef. Thank you.